Baik, kita mulakan suratul Anfal ayat 18. Ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jika boleh dengar tak sana? Boleh. Okey. Jika tastaftihu, kamu minta kemenangan. Faqad, maka sesungguhnya, ja'akum, telah datang ia kepada kamu, al-fathu, kemenangan itu. Wa'in, dan jika, tantahu, kamu berhenti, fahuwa, maka ia, khairun, lebih baik, lakum, bagi kamu. Wa'in, dan jika, ta'udu, kamu kembali, na'ud, kami kembali, walan, dan sekali-kali tidak akan, tughniya, ia berguna, ankum, dari kamu, fi'atukum, oleh golongan kamu, syai'an, sedikit pun, walau, dan jikalau, kasurat, telah banyak ia, wa annallaha, dan bahwasanya Allah, ma'a, bersama, al-mu'minin, orang-orang yang beriman. Baik, saya masuk mula. In tastaftihu, jika kamu minta kemenangan, faqad ja'akumul fathu, maka sesungguhnya telah datang ia kepada kamu kemenangan itu. Maknanya, kamu, orang-orang kafir, minta kemenangan. Abu Jahal pernah berkata, wahai Allah, yang mana di antara kami yang memutuskan silaturahim, dia minta keputusan, minta kemenangan. Lalu berlaku peperangan Badar, yang mana itulah kemenangan yang dia nak, maka terputuslah silaturahim, menang tentera Islam, menang mereka, yang mereka minta pun dah kesampaian, iaitu terputuslah hubungan antara orang mukmin dengan orang muslim, dengan orang-orang kafir Mekah.
kemenangan sudah memihak kepada orang Muslim. Wa in tantahu, dan jika kamu berhenti, fahuwa khairul lakum, maka ia lebih baik bagi kamu. Mana jika kamu berhenti tidak memerangi Nabi dan orang mukmin, mana itu lebih baik buat kamu. Wa in ta'udu, dan jika kamu kembali untuk memerangi orang-orang memerangi Nabi bersama dengan orang Muslim, wa in jawapannya na'ud, kami kembali. Mana kami kembali untuk memerangi kamu. Allah akan menolong kami dan mengalahkan kamu. Walan tughniya ankum fi'atukum syai'an walau kasurat, dan sekali-kali tidak akan ia berguna dari kamu oleh golongan kamu sedikit pun, walau kasurat, dan jikalau telah banyak ia. Mana tidak ada artinya langsung, ramainya kamu. Pada masa itu tidak ada artinya. Walaupun kamu ramai, tentera kamu ramai. Wa annallaha ma'al mu'minin, dan bahwasanya Allah bersama orang-orang yang beriman. Allah tetap bersama dengan orang-orang yang beriman. Kemenangan diberikan kepada orang yang beriman. Baik, sama lagi ayat 20. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ati'u, taatilah olehmu, Allah, akan Allah, wa rasulahu, dan rasulnya, wala tawallau, dan jangan kamu berpaling, anhu, darinya, wa antum, walhal kamu, tasma'un, kamu mendengar. Baca mas muda. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka, ati'ullaha wa rasulah, taatilah olehmu akan Allah dan Rasulnya, wala tawallau anhu, dan jangan kamu berpaling darinya. Maknanya dan jangan kamu berpaling darinya itu maksudnya ialah jangan kamu menyalahi perintahnya. Wa antum tasma'un, walhal kamu mendengar. Kamu dengar perintah dalam Quran dan pengajaran-pengajaran yang ada dalam Quran. Itu maksudnya. Ayat yang ke-21. Wala takunu, dan jangan kamu jadi kallazina, seperti orang-orang yang qalu, telah berkata mereka, sami'na, telah mendengar kami, wahum, walhal mereka, la yasma'un, tidak mereka mendengar. Ayat 22. Inna, sesungguhnya, syarra, sejahat-jahat, ad-dawab, binatang yang melata,
Indallah, di sisi Allah, as-summu, orang yang peka, al-bukmu, orang yang bisu, allazina, orang-orang yang la ya'qilun, tidak mereka mengerti. Dalam braket berakal. Semak semula. Wala takunu kalladzina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Dan jangan kamu jadi seperti orang-orang yang telah berkata mereka telah mendengar kami. Wa hum la yasma'un, walhal mereka tidak mereka mendengar. Ini diterangkan bahawa mereka inilah orang-orang munafik dan orang-orang musyrikin, yang mana dia kata mereka dengar, dengar pengajaran, dengar tafsiran daripada Nabi, tapi sebenarnya hakikatnya mereka tak ambil dengar pun. Allah katakan, inna syarat dawabi indallah, sesungguhnya sejahat-jahat binatang yang melata di sisi Allah, as-summu al-bukmu, ialah orang yang peka, orang yang bisu, allazina la ya'qilun, orang-orang yang tidak mereka mengerti. Artinya, binatang itu masih lagi istimewa dibandingkan dengan orang yang peka, orang yang bisu, orang yang tidak mengerti. Ini yang dimaksudkan ialah ia peka kerana tak nak mendengar, bukan peka hakikat. Bukan peka sebenar, tapi peka ini adalah mereka dengar, mereka ada telinga, mereka mendengar, tapi tak mau mendengar kebenaran itu. Mereka ada mulut, boleh berbicara mulutnya, tapi mereka tidak mau berbicara dengan kebenaran itu. Dan begitu juga mereka ada akal, tapi tak guna akal. Manusia ini adalah manusia yang dikatakan diperumpamakan seburuk-buruk binatang di sisi Allah Ta'ala. Allah beri pendengaran, beri penglihatan, beri akal, tapi mereka tidak mempergunakan untuk menilai mana permata, mana kaca. Mereka tak dapat membezakan. Yang Nabi SAW bawakan tu permata, tapi dia tak nampak permata itu. Dia menganggap bahawa itu kaca. Inilah manusia dikatakan syarrud dawab. Manusia yang jahatnya atau sejahat-jahat dawab, sejahat-jahat binatang yang melata, adalah manusia yang sebegini. Diterangkan dalam Quran. Kadang bahasa-bahasa dalam Quran. Maknanya sejahat-jahat binatang. Binatang melata. Artinya, binatang tu taklah sejahat manusia. Tak sejahat manusia. Tapi manusia yang tak gunakan pendengaran, penglihatan dan akal ni, sebenarnya Allah kata lebih teruk daripada binatang. Ada ayat lain, kal an'am, seperti binatang ternak, adol, atau lebih sesat daripada binatang ternak. Macam tu. Baik, sama lagi ayat yang ke-23, walau dan jikalau. Alimah,
telah terbukti ia Allahu oleh Allah fihim pada mereka khairon ada kebaikan, la asma'ahum nescaya telah menjadikan mendengar mereka. Nescaya telah menjadikan mendengar mereka. Walau dan jikalau asma'ahu telah menjadikan mendengar mereka, la tawallau nescaya telah berpaling mereka. Wahum walhal mereka mu'ridun orang-orang yang berpaling. Semak semula. Walau alimallahu dan jikalau telah ia buktikan oleh Allah fihim pada mereka khairan ada kebaikan. Alimah ni daripada perkataan mengetahui. Tapi ada satu-satu ayat ni, kadang bila diterjemah dengan makna mengetahui, terutama pada Allah, sebab Allah tu maha mengetahui, Allah maha mengetahui. Jadi kalau kita terjemah dengan makna telah mengetahui oleh Allah, nanti bila orang tanya, oh sebelum itu Allah tak tahu ya? Sebelum tu Allah tak tahu ke? Allah tak mengetahui ke? Jadi soalan yang macam itu akan merosakkan kita punya cara makna. Jadi sebenarnya Allah tahu, kan Allah maha mengetahui. Jadi sekarang ni hanya Allah nak membuktikan. Nak buktikan kalau mereka benar-benar ada kebaikan dalam hatinya, dalam dirinya, la asma'ahum nescaya telah menjadikan mendengar mereka. Maknanya kalau dia tujuan dia bersama dengan Nabi memang tujuannya baik, ada kebaikan, nescaya Allah akan menjadikan mereka mendengar kebaikan itu. Walau asma'ahum dan jikalau telah menjadikan mendengar mereka, la tawallau nescaya telah berpaling mereka. Wa mu'ridun walhal mereka orang-orang yang berpaling. Maknanya memang niatnya nak berpaling atau nak mencari kesalahan. Bila mendengar wahyu yang dibaca oleh Rasul pun, dia dengar, tapi tetap nak mencari kesalahannya. Itu dikatakan mereka tetap berpaling. Nak cari kesalahannya juga. Namun nak menerima ayat yang dibaca oleh Nabi, sukar. Dia boleh dengar, tapi dia akan olah ayat itu dengan olahan yang merosakkan. Contohnya, kalau Nabi katakan qul huwallahu ahad, katakanlah ya Muhammad, Allah tu Esa. Dia dengar dan dia bawa kepada kumpulannya atau pada kaumnya. Mereka bawa dengan tafsiran bagaimana?
Engkau tahu tak apa Muhammad sebut hari ini? Apa Muhammad katakan hari ini? Dia kata, Tuhanku, Tuhan kita yang ramai ini nak disatukan. Dia punya tafsir dia macam tu. Engkau tahu tak apa Muhammad katakan? Muhammad katakan hari ini, dia kata, Tuhan kita yang banyak-banyak ni nak disatukan. Itu tafsiran Qul Huwallahu Ahad tu. Ya. Iyalah. Ya. Samalah. Kadang kita dengar-dengar ya bahasa-bahasa yang ya kita suruh ya menghadap wajah kita ke Kaabah. Ya, jadi orang-orang yang ya tidak senang dengan Islam, dia kata, ya Tuhan pun suruh kita sembah batu. Kaabah tu batu. Apa bezanya kita dengan mereka? Bagi orang yang bukan Islam. Ya. Apa bezanya kita dengan mereka? Kita nyembah batu, dia pun sembah batu juga. Batu dia lagi besar. Dia kata macam tu. Padahal kita punya tafsiran tu, kita tak sembah batu. Itu hanya asas kiblat. Kalau kita sembah batu, tiap rumah kita akan letak batu kiblat. Batu tu kita letak kat rumah. Macam orang-orang yang menyembah batu. Dia mesti buat batu kat rumah. Macam tu. Ya, betul. Kalau kita punya tujuan memang betul, ya Allah akan dorong kita. Tapi memang dia punya nawa itu tu, memang nak cari kesalahan. Itulah yang dia dapat. Ya. Ya. Itu bila dia terdorong ke situ, itu yang Allah bagi hidayah, mudah untuk mendapat hidayah. Ya. Tak payahlah kita tafsirkan pada sahabat Rasul yang nama Umar pun cukup. Macam mana kerasnya Umar. Gangster padang pasir lah nak kira. Dengar Umar je gerun. Kalau dia pancung, pancung betul. Ni tak ada siapa yang nak hukum dia. Tapi tengok. Pasal dirinya masih mencari-cari. Akhirnya Allah bagi. Terbuka jiwanya untuk Islam. Sebab dia mencari-cari. Ya? Sebab itu kadang kita tidak boleh tafsirkan kejahatan seseorang itu pada hari ini kita kata dia jahat. Mungkin satu masa dia taubat lebih baik daripada kita. Kita tak tahu. Kan? Sebab kadang Allah nak bagi hidayah kepada seseorang tu sekelip mata akan berubah. Baik, walau asma'ahum walau asma'ahum la tawallaw wa hum mu'ridun. Dan jikalau telah memberi pendengaran mereka, nescaya telah berpaling mereka wa hum mu'ridun, walhal mereka orang yang berpaling. Itu maknanya. Maknanya kalau mereka mendengar pun mereka memang berpaling. Nak cari jalan kesalahan. Itu saja. Ini dulu zaman Nabi, golongan ini golongan musyrikin, golongan munafikin. Mereka berpura-pura. Lagi sambungan ayat yang ke-24 ya ayyuha wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Istajibu, perkenankanlah olehmu. Istajibu, perkenankanlah olehmu. Lillah, bagi Allah. Wali Rasul, dan bagi Rasul. Iza, apabila da'akum, telah menyeru ia akan kamu, lima, kepada apa yang yuhyikum, ia
ia menghidupkan akan kamu. Dalam braket, memberi kehidupan. Sambung. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu. Annallaha, bahawasanya Allah. Yahulu, ia halangi. Bainal mar'i, di antara seseorang. Wa qalbihi, dan hatinya. Wa annahu, dan bahawasanya ia. Ilaihi, kepadanya. Tuhsyarun, kamu dikumpulkan. Baik, sama semula. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. Istajibu lillahi wali rasul. Perkenankanlah olehmu bagi Allah dan bagi Rasul. Mana perkenankan bagi Allah dan bagi Rasul ni apa? Mana perkenankan seruan Allah dan seruan Rasul. Ya, mana perkenankan seruan Allah dan seruan Rasul. Dengan mentaatinya. Ya. Iza da'akum, apabila telah menyeru ia akan kamu, lima yuhyikum, bagi apa yang ia menghidupkan akan kamu. Ya, maksud ia menghidupkan akan kamu ni maknanya, ya, memberi kehidupan buat kamu. Maksudnya apa? Maksudnya ialah dengan urusan agama ini jadi sebab-sebab penghidupan kamu. Ya. Contoh, ya, dengan adanya agama ini terbitlah, wujudlah, ya, pejabat-pejabat, ya, yang berkaitan dengan Islam, atau dikatakan pejabat Islam, balai Islam, pusat Islam, ya, dakwah Islam, madrasah-madrasah berkaitan dengan Islam. Ya, semua itu memberi penghidupan. Ya, belum hajinya lagi, pengurusan hajinya. Ya, dengan perhotelan dia, dengan penerbangan dia, dengan segala peralatan-peralatan hajinya, semua jadi perniagaan. Itu semua jadi asbab, ya, kehidupan kamu. Ya. Contohnya di Mekah, ya, kerana adanya urusan haji sahaja, ya, pihak, ya, Mekah tak payah nak iklankan untuk lawatan, tak payah nak iklan pun, orang mesti nak pergi juga. Ya. Kalau negara lain terpaksalah, ya, membelanjakan berjuta-juta ringgit untuk iklan saja. Ya. Contohnya kita nak mengiklankan Malaysia, keindahan Malaysia untuk orang melawat Malaysia. Ingat, belanja kecil, berjuta-juta untuk buat iklan ni, ya, di luar negara. Tapi Arab Saudi ni tak payah nak iklan, orang mesti datang. Ya. Buka visa berebut orang datang. Ya. Kat Penang, ya. Syiar Kaabah pula, ya. Jadi semuanya, ya, sebenarnya adalah asbab untuk kehidupan atau sebab-sebab untuk kehidupan. Ya, jadi, ya, seruan Allah dan seruan Rasul ini, ya, hendaklah, ya, diperkenankan kerana ia akan mengajak kamu kepada, ya, memberi penghidupan buat kamu. Ya. Wa'lamu,
Dan ketahuilah olehmu, annallahu yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Bahawasanya Allah ia halangi di antara seseorang dan hatinya. Maksudnya, ya, seseorang itu tidak akan berupaya, ya, bahawa ia beriman atau ia kafir. Ini semua adalah, ya, iradat atau kehendak Allah Ta'ala. Jadi, iaitu, ya, manusia ini, seseorang itu dan hatinya, ya, ada satu penghalang. Sebab itu, kalau, ya, dia tidak berupaya, ya, tidak ada keupayaan bahawa ia beriman atau ia pun kufur, melainkan semua adalah iradat Allah Ta'ala. Sebab itu Nabi tugasnya tabligh, iaitu menyampaikan. Ada Nabi nak memaksa orang musyrikin, ya, diwajibkan mesti masuk Islam. Tak ada. Ya. Ada Yalah, ya, maknanya, ya, ini, ya, terdorong kepada hati dia. Kalau hati dia condong untuk kepada Islam, Allah akan dorongkanlah. Maknanya dia fikir sendiri. Dia fikir sendiri sebab Allah bagikan akal. Allah tunjukkan jalan, dua jalan. Satu jalan kebenaran, satu jalan kesesatan. Jadi akal diberi untuk memilih. Ya. Jadi dalam hati dia, dia nak Islam. Tapi kalau dia nak Islam, dia terfikir. Itu halangan tu. Terfikir nanti keluarga dia, ya, tak terima dia. Ya, nanti harta keluarga tak dapat pada dia. Macam-macamlah terfikir kepada dia halangan-halangan itu. Itu yang dikatakan halangan tu. Jadi akhirnya, mana yang menang? Ya, mana yang menang? Akhirnya kalau menang nafsu dia, maka dia tinggalkanlah Islam tu. Kebenaran tu akan ditinggalkan. Tapi kalau dia, ya, sanggup, ya, maka Allah akan dorongkan kepada kebenaran itu. Bagi mereka memang sukarlah kita ni, sebab kita dikatakan sebagai, ya, keturunan. Sebab mak ayah kita ni orang Islam, automatik kita Islam. Walaupun tak beramal Islam, orang Islam. Tapi orang yang bukan Islam terkadang dia masuk Islam, ya, mana yang betul-betul dia belajar sungguh-sungguh. Ya, sampailah kadang orang keturunan Islam pun, ya, tidaklah sepandai macam mana, ya, mereka. Kadang mereka lagi pandai daripada orang Islam sendiri. Sebab apa? Dia masuk Islam, dia betul-betul mendalami Islam. Orang Islam pula hanya mewarisi agama Islam. Itu beza dia, ya. Macam contohlah, ya, contoh, ya. Orang kita ni, orang ramai kita ni, ya, belajar dengan, ya, mu'alaf. Contohnya kita kata Husin Nyi lah. Husin Nyi itu bukan asalnya orang keturunan Islam, kan? Tapi, ya, orang Islam sendiri sekarang ni terpaksa belajar dengan dia. Kan contohlah, ya. Itulah dia, ya. Macam satu lagi apa? Yusuf Rawi apa? Dia Rawi tu juga ada Rawi. Ya, apa? Dah terlupa pula nama dia. Ya. Farid Rawi. Riwanti kan tengok. Ini kes-kes yang maknanya dia ni bukan lahir dalam kalangan orang Islam. Tapi tengok, ya. Kalau Allah nak bagi hidayah macam mereka, ya.
Itulah sebab dia mengkaji, dia mengkaji. Jadi yang kita ni pula banyak apa? Beramal adat kan. Jadi sebab itu bila dianggap mualaf mengajar ni dianggap orang kita tak betul dia. Kita pula yang adat ni yang betul. Padahal dia lagi betul daripada kita. Ya. Ya. Saya ada jumpa Farid Rawi tu, ya. Jumpa di Bangi ya. Agak situ. Jadi masa tu minumlah. Dia ceritalah borak-borak dengan dia kan. Dia cerita. Saya ni kalau tak pakai kopi ni memang India pure. Sebab dia gelap betul tau. Jadi bila kopi tu nampaklah dia apa kan. Lepas tu dia satu cerita tu dia tempah baju raya. Ya, si Cina ni pandang atas bawah, baju Melayu kan. Dia kata raya lama lagi kan. Dia ingat hari di Bali. Jadi tak tahu dia punya ilmuwan dia pun tinggi, dia tak tahu kan. Itulah ya. Sungguh macam tu pun ya. Ilmuwan dalam Quran tu tinggi ya. Hmm. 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 Ya. Ya. Padahal ke haji ni macam-macam bangsa. Kan? Ada pula dia punya apa macam tu kan. Tradisi kan. Yang sedang ni Rawi masuk Islam tau. Masuk Islam dia PJ masuk Islam. Dia kata Yusuf Rawi apa ni Farid Rawi tu. Dia kata imam yang nak masukkan Islam tu, dia kata ini tak ada lain lah, masuk Islam nak kahwin je. Kan? Dia kata macam tu. Kata Farid Rawi, kalau saya nak kahwin pun tak nak kahwin dengan apa imam lah. Lepas tu dites itu ni kan. Baca selawat, baca apa kunut, baca itu semua hafal terperanjat imam tu. Terperanjat imam tu. Dia memang nak Islam. Tinggal lagi yang tak mengizinkan dia masuk Islam tu sebab umur dia masa tu masih bawah lagi. Setelah dia umur 18 tahun ke atas tu baru dia daftar lah. Ya. Kalau bawah 18, kalau dia masuk Islam, kalau dia mati, keluarga dituntut akan diambil juga. Mana keluarga yang bukan Islam tuntut, kita terpaksa bagi juga. Jadi kalau dah 18 tahun itu mana pilihan dia. Kalau dia bisa kata dia masuk Islam atau kita orang Islam keluar Islam, itu mana pihak yang apa dia boleh tuntut. Ya. Itu yang tak dibenarkan dia memang tak dapat dia nak masuk Islam, tapi hati itu daripada budak lagi dan nak Islam. Itulah dia. Tinggal lagi perundangan tak mengizinkan. Baik, kita teruskan lagi wattaku wa annahu ilaitu syarun dan bahawasanya kepada Allah
tuhsyarun, ya, kamu dikumpulkan, ya. Mana pada akhirnya balik juga kepada Allah Ta'ala. Allah yang Maha Pencipta akan kamu kembali juga kepada yang Maha Pencipta. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-25. Wattaku, dan takutlah olehmu. Dalam bracket ya, peliharalah olehmu. Fitnatan, akan fitnah. Dalam bracket cubaan. Juga azab. Dalam bracketnya azab. La tusibanna, jangan sekali-kali ia mengenai ini sini kena sesuaikan pula dengan makna tidak, ya. Tak sesuai dengan jangan. La tu la. Jangan tu tukar tidak, ya. Tidak sekali-kali ia mengenai alladzina, akan orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka. Minkum, daripada kamu. Khassah, sahaja. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annallaha, bahawasanya Allah, syadidu, bersangatan, al-iqab, seksaannya. Baik, saya masuk mula. Wattaku fitnatan, dan peliharalah olehmu, atau jaga dirilah olehmu pun boleh, dan takutlah olehmu pun boleh, ya. Sesuaikanlah dengan ayat ini, ya. Fitnatan, akan fitnah. Fitnah di sini ialah cobaan, ya, ataupun musibah atau azab, ya. La tusibannallazina zalamu, tidak sekali-kali ia menimpa atau ia mengenai akan orang-orang yang telah zalim mereka, minkum, daripada kamu, khassah, sahaja. Maknanya, ia musibah ataupun azab, kalau turun, dia tidak mengenai orang yang zalim saja, tapi semua rata kena, ya. Dia akan kena semua. Contohnya misal kata, ya, kalau kemarau, bukan kemarau tu tertimpa kepada orang yang zalim saja, tapi semua yang tak zalim pun kena. Ya, begitu juga kalau taufan, ya, tsunami contohnya, ya, bukan COVID, ya, bukan orang yang zalim saja, tapi semua merata kena. Itu maknanya. Jadi takutlah, ya, fitnah ini atau cobaan ini, yang mana bila Allah, ya, turunkan cobaan itu, ya, tidak akan menimpa kepada orang yang zalim sahaja, tapi semua akan kena. Oleh itu, ya, maknanya, ya, jangan membiarkan kezaliman itu bermaharajalela, sebab mereka, ya, semua akan tertimpa, ya. Seumpama perumpamaan Nabi contohkan,
ya, orang yang menaiki ya kapal, ya, 2 tingkat kapal laut, ya, mengenai Batra, 2 tingkat, 1 tingkat atas, 1 tingkat bawah. Ya, tingkat bawah ni kalau nak mengambil air, ya, maka terpaksa dia mencedok ya daripada atas. Maka orang bawah ni terpaksalah naik ke atas nak mencedok air. Ya, orang atas senang, dia terus cedok ya. Ya. Tapi orang bawah ni satu ketika ya rasa macam marah. Ya. Sebab dia ya bagi dia susah nak turun naik. Kita tebuk jelah. Ya. Tebuk lagi senang kan. Jadi air itu terus masuk ya. Ya. Seandainya perbuatan si zalim ni tak dicegah, ya, bukan dia saja tenggelam, semua tenggelam. Jadi perbuatan tu kena cegah. Kalau tak dicegah, habislah kapal tu tenggelam. Ya, kerana kebocoran itu. Itu maksudnya macam itulah. Maknanya musibah itu akan menimpa semua. Bukan kerana seorang yang zalim itu atau orang yang segelintir yang zalim itu saja, tapi akan menimpa semua. Ya, macam umat-umat Nabi dahulu. Ya, kaum Nabi, ya, Nabi Hud, Nabi ya, Shu'aib, ya, semua ya, punca daripada sebahagian yang zalim, yang tidak ya, mau mengikuti ajaran Rasulnya. Tapi bila musibah datang, semua kena. Habis, semua kena. Ya. Itu ceritanya. Ya. Jadi nampaknya kita sekadar itu dulu untuk hari ini. Jadi kuliah kita tangguhkan, ya. Kita tangguhkan dan insyaAllah kita akan mula lepas raya sama ada minggu kedua atau minggu ketiga. Saya akan maklumkan nantilah, ya. Okey, insyaAllah, ya. Lagi lah bagus. Okey.